Salam Bangsa Malaysia. Ia adalah almanak lama yang sama sebagai tindakan balas kepada Parti Bersatu. Terlalu banyak makan belacan. Sebab itu dia panggil salah seorang pemain badminton Malaysia, Kisona, dengan perkataan keling. Para belacan yang hebat dipenuhi dengan kekayaan yang dicuri milik rakyat Malaysia miskin yang disorok di pulau-pulau Pandora Paper yang dikuasai oleh syaitan. Pencuri-pencuri belacan sekarang menjadi orang Arab celup. Mereka ini tidak pernah faham makna satu ayat Arab pun. Tetapi pelacan pandai curi tuan Arab. Yang itu pun dia curi oleh Arab dari bukan orang lain. Memang mereka anak syaitan yang tak rasa malu. Nama Tuhan Arab, agama Arab, buku Arab, batu hitam Arab yang dicuri dari Arab. Semuanya palsu, diputar belitkan dan dicuri. Kata Al-Fadi dari Arabi, tengok serial dia di Cira International. Cerita Melaka pun dipusing-pusing cara otak belacan. Parameswara, putra Hindu yang berlari dari Palembang. Saya ulangi, yang sang kancil itu menendang si pembuli harimau di bawah pokok Melaka. Belacan tidak mempunyai sebarang benda keaslian untuk mengenalkan diri sendiri mereka. Itu fakta. Oleh sebab itu, curilah. Akhirnya, bukti benar mesti keluar satu hari. Sejarah difabrikasikan. Sakir Nasoah masih belum ditangkap lagi. Kenapa? Sebab dia penyembah syaitan. Oleh demikian, peringatan kepada PDRM, Pondan Diraja Malaysia yang tidak bermaya. Berjuta-juta dana mitra dirompak. Suami Indira Gandhi masih hidup di Malaysia. Joe Loh telah bengang terhadap ketua belacan Pondan Diraja Malaysia. Masih tidak malukah anda? Pangkat Superintendent Ringgit Malaysia, RM100,000 sahaja. PDRM, Pondan Diraja Malaysia, kalau nak jadi superintendent, lelong. Cuma ringgit Malaysia RM100,000 sahaja. Bagi rakyat Melayu, Pandora Paper itu tak penting. Yang penting ialah agama kamu. Janji Melayu, boleh rompak dana negara, boleh buat scam, boleh bunuh OKT di lokap, boleh sapu dana mitra, macam-macam boleh. PDRM, SPRM, mahkamah tak akan kisah. Melayu hidup di Malaysia. Anjing kumuh seperti Zakir naik daripada Bombay. Sila ambil perhatian bahawa naratif Islam yang standard telah ditumpas di arena antarabangsa oleh Sheikh Afadi yang disalur dalam YouTube atas nama Cira International. Mekah dan Batu Hitam itu juga dinyatakan palsu di Arab Saudi. Semua itu dicuri dan penciptaan imaginasi raja-raja yang berkuasa. Apa yang sebenarnya anda mempunyai ialah kambing yang dikasihi oleh Zakir Naik dan syaitan. Sheikh Afadi ialah anak sejati Arab dilahirkan di Mekah Arab Saudi. Dia mengikut dan percaya ajaran standard Islam naratif. Macam berjuta-juta Muslim di dunia, bila satu hari dia membaca buku Quran itu ditulis oleh manusia korup dengan agenda dan dia menyedar bahawa semua yang ditulis itu ialah tiruan dari buku lain. Menurut dia bahawa kisah dan buktinya yang mampu berpuak Mekah dan Batu Hitam di
Saudi Arabia itu palsu. Bukan seperti Zakir Naik Babi yang dilahirkan di kawasan Kumuh, Mumbai, yang amat suka cium batu hitam Arab dan berpura-pura menjadi seorang Arab. Apalagi anjing Kumuh itu telah pun diharamkan di Arab Saudi, tetapi dapat tinggal di Malaysia dan baru-baru ini menyebabkan pencerobohan ketenteraman hidup rakyat Malaysia. Anda semua sendiri tahu bahawa syaitan besar maha tahi di Malaysia. Apabila dia kata hanya mempunyai sesudu atau dua titik darah hitam, tetapi dia belacan tulen sebab dia percaya dan sembahyang batu hitam Arab dan Tuhan syaitan. Itu dia tak tahu malu, semua pun tak tahu. Pencuri-pencuri belacan di Malaysia, tahukah baca Arab dulu? Zakir Naik Babi dari Bombay, jawab kamu kepada Sheikh Afadi ini. Sekarang satu lagi pencuri sumbang mahram dari satu lagi parti belacan yang amat memerlukan rawatan di negara Germany. Apa ini? Pergi ke negara kafir Germany. Tiada hospital untuk merawat pencuri sumbang mahram belacan ini di Malaysia kah? Apa penyakit syaitan Arab yang diberikan kepadanya? Armani bag dan barang-barang kemaslah. Pastikan semua pencuri-pencuri berdoa terhadap batu hitam Arab palsu itu 5 kali sehari. Harus meneruskan tabiat cium batu hitam dan buang batu atlas batu tersebut. Zakir Naik agama palsu Arab, anda suka mencuri, merompak dan merogol gadis budak kecil. Tuhan Arab kamu syaitan yang sesat. Tunggu mati, Tuhan syaitan akan memberi semua belacan-belacan sumbang mahram dengan kanak-kanak, lelaki dan perempuan tidak lama lagi. Baca dan fahamlah buku Arab syaitan. Baru you akan dapat budak-budak kecil untuk meliwat di syurga syaitan. Saya Ganesh Nadaraja, sudah tiba masanya untuk semua anak muda bangsa Malaysia untuk bersuara kuat atas ketidakadilan. Jadilah berani untuk melihat apa yang dunia baru miliki untuk kita dan menemukan jalan dan kebenaran anda sendiri dalam kehidupan ini. வீழ்வது எதுவா இருந்தாலும் வெல்வது தர்மமே. லாவான் தத்தாப் லாவான். சாலாம் பங்சா மலேசியா.